Selaku agensi yang telah diberi mandat untuk memajukan Tanjung Tokong, UDA telah merangka sebuah pelan pembangunan dan penempatan semula yang menyeluruh. Lanjutan itu, UDA berjaya merencanakan sebuah pelan jangka masa panjang yang bertunjangkan peranan mereka kepada masyarakat Tanjung Tokong, terutamanya masyarakat Bumiputera. Pada tahun 1980 hingga 1995, UDA membina pangsapuri kos rendah secara berperingkat bagi tujuan penempatan semula. Walaupun pembinaan fasa-fasa tersebut dilihat sebagai usaha yang terpuji, UDA menghadapi kerumitan mencari kata sepakat dengan penduduk Tanjung Tokong yang terlibat dalam pembinaan fasa seterusnya. UDA menyedari bahawa pelan perancangan pemodenannya bukan sesuatu yang mudah diterima bagi masyarakat yang ingin mengekalkan warisan, tradisi dan komunitinya. Walau bagaimanapun, demi kebajikan jangka panjang masyarakat Tanjung Tokong, UDA tetap berpegang kepada amanahnya dan kekal konsisten meneruskan usaha gigih mereka. Melalui perbincangan dan kerjasama dengan pelbagai pihak, UDA menzahirkan sebuah skim penempatan semula bermodal baharu yang merangkumi pelbagai golongan masyarakat Tanjung Tokong. Atas dasar keprihatinan, UDA juga menawarkan pelbagai bantuan dari penyediaan rumah transit, penawaran subsidi sewaan luar selama 5 tahun sehinggalah penyediaan urusan pemindahan. Pangsapuri Warisan Tanjung dibina oleh UDA Land North, Sendirian Pahat di atas tapak 3.24 hektar dan merangkumi 10 blok dengan jumlah 550 unit kediaman. Unit pangsapuri yang mempunyai keluasan 800 hingga 850 kaki persegi bernilai sekitar RM400,000. Bila kita dapat rumah baru ni, kita macam dalam mimpi. Sebab apa nak boleh beli kalau sebiji rumah yang cantik memang tak boleh beli. Apabila penempatan baru tu kita tengok fasiliti dia adalah tempat macam gelanggang pusat tu ada. Kemudian turun-turun tu dewan ada. Sebelah tu market pun ada. Semua kat situ lah. Masjid pun ada sebelah. Orang kata kemudahan yang banyak lah. Kawasan dan tempat tu memang strategik lah. Memang strategik lah sangat. Bagi rumah ganti rumah kan. Tempat lain pun tak dapat, saya rasa macam ni lah. Jadi dengan keluasan rumah, anak-anak dapat, pemilik rumah, tuan rumah dapat, penyewa pun dapat, rumah yang tak bernombor pun dapat. Saya rasa tempat lain tak ada macam ni. Seperti mana yang pemaju bagi, saya rasa cukup istimewa lah. Saya tak sabar nak memindah dekat rumah baru. Dia rasa sejuk, tak rasa macam rumah lama. Saya rasa sangat gembira duduk sana. Saya tak menyangka akan ditawarkan sebiji rumah yang seumpama ni lah pada permulaan. Dan selepas kita ada bercakap berjumpa dengan pihak UDA, bila pihak UDA cuba meyakinkan bahawa mereka akan menawarkan, tapi saya tak menjangkakan keadaan rumah dan keluasan yang UDA tawarkan untuk kami sebagai anak kelamin lah. Selesa tu satu, selesa tu mas selesa lagi pada rumah panjang. In terms of keselamatan, well, memang sebab kita dekat gated community satu hal, and then in and out satu saja, so everyone have to go under checking. So nak kata keselamatan tu memang terjamin lah. And then the difference is kalau kita tak develop kampung, you won't see this and you won't see this type of scenery lagi lah. Bila ada pembangunan, you can see ia akan effect the whole area tau. Terima kasih UDA. Terima kasih UDA. Terima kasih, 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 UDA. Dengan apa yang dikecapi oleh penduduk Tanjung Tokong hari ini, ternyata UDA telah membuktikan keprihatinan mereka kekal untuk kemajuan bersama.